Datuk, selamat tengah hari semua. Terima kasih kepada rakan-rakan media. Jadi bersama saya pada tengah hari ini dalam sidang media khas saya uh, akan uh, berikan sebentar lagi adalah di sebelah kanan saya Datuk Siam Akushari Timbalan Ketua Peseraja Operasi SPRM. Uh, sebelah kiri saya adalah Pengarah kanan uh, bahagian siatan Datuk Zano uh, Darus uh, dan uh, Datuk uh, uh, Yuhafiz uh, timbalan kepada Datuk Zainal dan juga uh, Tuan Hisham uh, pengarah bahagian korporat, uh, korporat, kom kita jadi uh, uh, semua rakan-rakan uh, semua sedia maklum pada hari ini saya akan buat satu saja uh, uh, kenyataan media berhubung dengan kes yang berlaku melibatkan uh, siasatan terhadap Datuk Sri Samsul Iskandar Muhammad Akin iaitu setiausaha politik kanan uh, yang amat berhormat Perdana Menteri dan juga seorang lelaki Cina yang bernama Albert Tay yang mana mereka kedua-duanya disiasat di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009. Hasil daripada uh, laporan yang dikeluarkan oleh sebuah portal Malaysia Kini uh, yang keluar pada minggu lepas dan hasil daripada uh, laporan daripada Malaysia Kini itu uh, SPRM telah mengambil tindakan proaktif menjalankan siasatan dengan segera membuka kertas siasatan pada 26 hari bulan Disember. Uh, do, sorry 26 uh, November 2025. Dan kes ini dikategorikan sebagai kes berkepentingan awam. Ada air sikit tak? Di, uh, di mana kerana ia melibatkan uh, situasi politik kanan yang amat buang Perdana, Perdana, Menteri dan juga ini mendapat dan juga kes ini mendapat uh, liputan meluas daripada semua pihak mungkin uh, bukan saja dalam negara mungkin juga di luar negara. Jadi kes ini kita telah membuka kertas siasatan kita di bawah Seksyen 16 Akta Sulanjaya Pencegahan Rasuah 2009 Dan atas keperluan itu saya telah mengarahkan pada mulanya dijalankan siasatan dalam tempoh 2 minggu Kemudian kalau semua ingat saya telah keluarkan lagi satu kenyataan bahawa kes ini perlu disiapkan dalam tempoh 1 minggu Daripada tarikh kalau tak silap saya pada 27 November saya telah keluarkan kenyataan yang terbaru dan dalam kes ini ya uh, tiga orang telah ditangkap ya uh, untuk menjalankan untuk membantu siasatan itu semua tahu pertamanya ialah lelaki uh, Cina yang dinamakan Albert T ataupun nama penuh dia Jiang Jiangqian dan yang kedua uh, Datuk Si Sabtu Iskandar dan yang ketiga ialah Sofia Rini uh, ketiga-tiga ni telah ditangkap dan kita telah menjalankan siasatan jadi tarikh -tari tangkap ni saya rasa semua telah sedia maklum dan uh, seperti mana saya katakan tadi Siasatan telah saya arahkan uh, untuk jalankan dalam tempoh secepat mungkin dalam tempoh satu minggu Dan pada hari ini saya ingin maklumkan bahawa siasatan telah pun lengkap Dan pada keesokan harinya, dua orang akan dituduh di mahkamah Iaitu uh, Mr. Alberti dan juga Datuk Sri Samsu Iskandar Masing-masing akan menghadapi lima pertuduhan yang secara general saya sebutkan dulu Lima pertuduhan masing-masing di bawah uh, Akta SPM 2009 dan uh, di mana pada kesukan harinya uh, di Mahkamah Session Kuala Lumpur kedua-duanya akan dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur terlebih dahulu dan dijangka akan dituduh lagi pada hari Jumaat di Mahkamah Session Saalam di Mahkamah Session Kuala Lumpur um, keduanya kedua kedua-duanya akan uh, menghadapi empat pertuduhan iaitu uh, seperti berikut Datuk Sri Samsu Iskandar akan dituduh di bawah seksyen 17 dalam kurungan subsection A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 iaitu menerima suapan yang kedua Mr Alberti dituduh kerana memberi suapan di bawah section 17 subsection B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 dan uh, begitu juga di Mahkamah Sesyen Shah Alam kalau dituduh pada hari Jumaat di mana masing-masing akan menghadapi satu pertuduhan di bawah section yang sama depan ya dan berhubungan dengan hari ini beliau tidak dituduh di mahkamah dan uh, telah diklasifikasikan sebagai uh, saksi untuk membantu dalam kes ini jadi dalam tempoh uh, seminggu siasatan ini telah dijalankan saya pertama sekali ingin merakamkan ucapan uh, perhagaan saya kepada pegawai-pegawai saya yang telah menjalankan tugas uh, uh, bertukul umus untuk menyiapkan siasatan ini dan uh, dalam tempoh seminggu ini kita telah memanggil seramai 32 orang saksi untuk dirakam percakapan mereka ini tidak termasuk tiga orang yang telah ditangkap itu dan kesemua saksi-saksi ini telah kita rakam dan kita akan maklumkan kelak apabila sekiranya dipanggil untuk uh, ke, ke mahkamah. So dalam kes ini uh, saya ini maklumkan beberapa isu yang apa yang telah timbul yang perlu saya jawab yang mana uh, dikeluarkan dalam banyak kenyataan media. Antaranya pertamanya ialah isu berhubung dengan uh, yang dikeluarkan oleh isteri Alberti uh, mengatakan bahawa tidak ada dikeluarkan search list uh, ...semasa uh, serbuan ataupun raiding dibuat di rumah beliau. Ini tidak benar kerana pegawai penyiasat saya telah mematuhi SOP... ...dan juga telah menyerahkan search, ni, search list ni ataupun uh, senarai bongkaran ini... ...dengan senarai barang-barang yang diambil atau exhibit diambil... ...kepada Mr. Albert T. itu sendiri. Dan ini tidak menjadi isu dan uh, saya perlu berbetulkan. Dan juga uh, satu tomahan yang dibuat oleh isteri beliau... Kononnya pegawai-pegawai saya mengacukan pistol, ini juga saya nafikan secara kerasnya dan kita telah membuat laporan polis dan saya serahkan kepada pihak polis untuk menjalankan siasatan dan pihak kami terbuka dalam hal ini kita telah menyerahkan segala bukti-bukti rekaman dan sebagainya kepada pihak polis dan malah pegawai-pegawai saya yang terlibat dalam kes ini uh, telah mula rasanya telah dipanggil untuk memberi keterangan bagi membantu siasatan kes polis. Jadi tidak ada apa yang kita nak di nak yang kita uh, lindungkan dalam hal ini. Selain daripada itu, uh, ingin juga saya ingin uh, memaklumkan tentang uh, satu lagi siasatan kita telah buka terhadap peguam beliau di bawah seksyen 48 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 uh, yang mana keengganan beliau untuk bekerjasama dengan SPRM. Jadi perkara ini cara uh, cara uh, apa ni asahnya saya akan terangkan lebih kurang di mana beliau dalam kategori dalam hal ini telah dikategorikan sebagai saksi kerana beliau mempunyai keterangan dan juga exhibit yang difikirkan perlu oleh pegawai penyiasat saya untuk diserahkan kepada kami. Dan tindakan telah diambil mematuhi undang-undang di mana kami mematuhi SOP dengan menyerahkan notis untuk beliau hadir ke pejabat dan beliau hadir ke pejabat kita pada 2 uh, hari lepas tak silap saya. Di mana dia hadir tetapi beliau masih enggan untuk bekerjasama memberi keterangan dan juga menyerahkan exhibit yang diperlukan dan dia membuat kenyataan media di luar sana dan saya pun tidak uh, tidak mengikuti kenyataan biar, uh, media, media beliau perkara ini telah dipun rujuk kepada timbalan penuh raya dan di mana di situlah kertas siasatan dibuka hasil daripada pandangan timbalan penuh raya di mana beliau dan kes ini bukanlah sebagai peguam yang mempunyai simpanan uh, yang berbentuk uh, sulit ataupun yang tidak yang perlu dilindungkan kerana dalam adalah hal ini beliau perlu bekerjasama untuk membantu siasatan. Jadi ke, ke, di bawah akta kami cukup jelas di bawah section 30 umpamanya di mana kehendak beliau untuk hadir memberi keterangan adalah satu perkara yang di, yang dimestikan. Dalam hari ini ya di SPRM di di, di, di dipetikaikan oleh banyak pihak termasuk Uh, daripada Ba Council, berhubung dengan Section 46 Akta kami. Jadi ingin saya memberi uh, satu kenyataan di sini bahawa uh, dakwaan SBM telah melanggar Section 46 ini adalah tidak berasas. Di mana pertama, pemanggilan peguam untuk hadir bagi tujuan rakaman percakapan dibuat di bawah Section 30 Subsection 1 atau dan juga Section 30 Subsection 2 Akta kami iaitu Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009 iaitu peruntukan yang memberi kuasa yang jelas kepada SPRM untuk memerintahkan mana-mana individu untuk hadir dan mengemukakan dokumen yang diperlukan bagi membantu siasatan. Undang-undang tidak memberikan pengecualian kepada peguam ataupun mana-mana profesion yang lain. Seksyen 46 Akta SPRM berhubung dengan kerahsiaan komunikasi guaman anak guam ataupun solicitor client privilege tidak pernah diketepikan. SPRM tidak meminta atau menuntut maklumat yang termasuk dalam nasihat sulit antara peguam dan juga anak guam. Apa yang diminta ialah bahan bukti dan maklumat yang berada dalam uh, pegangan ataupun posesi, possession beliau sebagai individu yang mempunyai maklumat penting berkaitan dengan siasatan. Prisi undang-undang adalah jelas di mana privilege tidak melindungi seseorang daripada kewajipan hadir apabila disuruh oleh penguasa, dan ia juga tidak melindungi dokumen atau barang kes yang bukan sebahagian daripada nasihat guaman. Dalam kes ini, SPRM bertindak mengikut prosedur yang sah di sisi undang-undang. Akhir sekali, peguam hanya diminta hadir seperti mana saksi-saksi lain. Ini bukan pendawaan ke atas beliau dan tidak menjejaskan kedudukan beliau sebagai peguam bagi mana-mana pihak. Oleh itu adalah tidak tepat untuk mengatakan bahawa SPRM telah melanggar peruntukan di bawah Seksyen 46 ini. Dan SPRM pada satu kita melaksanakan kuasa penyiasatan yang diperuntukkan oleh undang-undang. Jadi ini jelas. Uh, Daripada kami namun demikian sekiranya pihak-pihak berkenaan tidak berpuas hati ini terpulang dan mereka ada hak untuk uh, membawanya kepada mahkamah dan sebagainya. Jadi berhubung dengan kes ini kita siasat uh, berasingan ya di mana siasatan melibatkan Albert T., Datuk Sri Samsud Iskandar telah pun selesai seperti mana disebutkan tadi dan akan dijalankan pendakwaan pada besok dan juga lusa dan berhubung dengan kes melibatkan peguam berkenal iaitu Mahaud uh, uh, Singh Uh, beliau akan kita uh, jalankan siasatan sebab mungkin, mungkin pada minggu hadapan di mana segala bentuk tindakan undang-undang di bawah kuat kuasa kami yang, diper yang diperuntukkan akan digunakan oleh pegawai saya untuk jalankan siasatan. Jadi kita fokus kepada siasatan kita satu persatu jadi itulah saja yang saya nak umumkan dan uh, saya buka kepada mana-mana soalan kepada pemerintah lain Ya? Yeah. Saya rasa ada keperluan untuk ni sudah dibagi masuk untuk uh, pada hari ini, uh, untuk Macam mana tak faham dia? Uh, kenapa Ya, <tuk> ini Alberti ah? Ya, yeah, Alberti pada mula betul di mana saya sendiri mengumumkan bahawa beliau perlu hadir patut pada 1 Disember tetapi dalam hal siasatan ini adalah satu perkara yang mungkin sering berubah dalam kes melibatkan hal uh, hal profile ini Di mana bila berlakunya ada satu keperluan Hasil daripada siasatan awal yang telah dijalankan oleh pegawai saya Ia menunjukkan ada asas untuk beliau memanggil dipanggil lebih awal Maka pegawai penyiasat telah mengarahkan beliau untuk hadir daripada awal Dalam hal ini kronologi adalah lebih kurang Di mana kemudian beliau telah diminta untuk bekerjasama datang ke pejabat SPRM Oleh kerana beliau enggan untuk bekerjasama Dan saya ingin nyatakan bahawa segala bentuk prosedur ada segi penyerahan notis kepada beliau untuk hadir tidak dipatuhi oleh beliau maka tindakan mengambil beliau pada rumah terpaksa dijalankan oleh SPRM jadi tindakan dari segi pengubahan tarikh dan sebagainya ada satu perkara yang biasa berdasarkan kepada keperluan kes berkenaan jadi tidak semua kes akan seperti mana kes-kes lazim seperti yang lepas akan sama seperti mana kes-kes yang lain ya yeah? ada soalan lain ya yeah. Hmm. I think I can answer this this time for could be uh, ten times already. I've been telling many people uh, to audience di mana sebelum pada ini bahawa so, so, siapa yang terlibat dalam mana mana jenayah. Kerana Undang-Undang Whistleblower -Undang Protection Act 2010 bukan saja terpakai kepada SPRM ya, terpakai kepada semua law enforcement dalam negara kita PDRM uh, dan sebagainya. Kalau seseorang itu terlibat dalam satu jenayah, katalah tuan sebagai seorang yang facilitate dalam satu kes pembunuhan. Okey, yang membunuhnya mungkin Mr A. Tuan terlibat sebagai membekalkan barang-barang uh, jenayah dan sebagainya. Bolehkah tuan dilindungi di bawah whistleblower? Dia pergi kepada pihak polis mengatakan saya minta protection. Walaupun tuan terlibat dalam facilitating facilitating uh, kes uh, bunuh berkenaan. So dalam kes ini beliau bukanlah whistleblower. Jadi dia tidak dilindungi di bawah Whistleblower Protection Act 2010. Jelas ya? Jadi kita buka lagi. Hmm. Ansari, hmm. Did the itu tidak ada keperluan untuk kita, saya nyatakan di sini Itu bergantung pada apa yang diperlukan oleh pegawai penyiasat saya Dalam kes ini kita perumpukan adalah berhubung dengan tomahan yang dikeluarkan oleh Malaysia Kini sendiri Dan kita ikut tengok apa yang dikeluarkan dengan video-video dan sebagainya Dan kita jalankan siasatan Dan nanti tuan-tuan akan tahu apabila perkara ini dituduh di mahkamah Apa bentuk pertuduhan dikeluarkan nanti Bahawa mungkin ada sedikit perbezaan Seperti mana yang di... Yang di uh, Uh, Dipubliskan ataupun diwawarkan oleh pihak media yang berkenaan. That one, I think uh, we have frozen um, amount of money. I think just about uh, what, few hundred thousand, two hundred thousand perhaps uh, lebih kurang. Dalam kes ini uh, tidak banyak wang yang dapat kita. Uh, uh, berkukan dan jumlah wang terlibat pun kalau tak silap saya lebih kurang 600 ribu lebih saja. so it cannot be more than, than over thousand so dalam hal ini adalah exhibit-exhibit ataupun wang yang telah kita uh, bekukan ya uh, dalam kes ini tetapi tidaklah begitu banyak ya yeah. lain Oh, that one I cannot review here. Uh, that one uh, leave, I leave it to my investigators. If they discover some other offences, then we will open uh, another investigation, which is not related to this investigation. Can FACC respond on um, Dr Abdul's allegation that the officers did not uh, did not what sorry did not identify them, refused to identify That is not, not true. Everything. Semua telah di, saya telah terangkan semua mengikut prosedur undang-undang. Pegawai kita dibekalkan dengan pelbagai rakaman juga telah dibuat. Saya tak nak detail di sini. Semua ada bahan bukti yang boleh menolak segala dakwaan-dakwaan yang berkenaan. Yeah, I believe so. They have all the body worn camera. Apart from that, also uh, uh, recording uh, video done by my officers uh, separate from that one. Lagi okay. Dan juga saya nak beritahu CCTV rumah tu pun kita ambil Dan kita serah juga pada pihak polis Untuk menunjukkan bahawa Tidak ada sebarang penyalahgunaan kuasa oleh pegawai saya so, That I so, I leave it to the lawyer daripada perspektif dia. Pada kami kami telah mematuhi undang-undang dengan SOP. Dalam tindakan kita menguatkuasakan undang-undang, kita boleh mengambil apa-apa juga exhibit yang difikirkan adalah perlu dan patut untuk kita untuk membantu siasatan kita.